Hai semua. Hari ini cikgu bukan nak beri soalan bocor untuk SPM fizik. Tetapi, cikgu nak kongsi tips yang boleh membantu anda untuk mendapat markah yang lebih tinggi dengan cara yang lebih efektif. Tahu tak anda, walaupun fizik hanya terdapat 10 bab, tetapi anda hanya perlu menguasai 5 bab sahaja untuk mendapat kelulusan dalam subjek fizik. Cikgu tahu, murid-murid selalu menghadapi masalah untuk menjawab soalan, terutamanya dengan topik seperti keseimbangan daya, cahaya, elektrik. Tetapi jangan risau. Dalam bengkel SPM Masterclass, cikgu akan mengajar teknik-teknik dan strategi untuk memastikan anda mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan. Kalau nak tahu selanjutnya, kenalah sertai bengkel SPM Masterclass cikgu pada bulan November ini. See you!